Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. InsyaAllah pada pagi ini kita nak baca beberapa potong hadis sabdaan Nabi SAW. Mudah-mudahan kita beroleh manfaat dan juga beroleh kebaikan. Lalu hadis yang kita nak baca pada pagi ini yang pertamanya pada riwayat 2412 berkenaan tentang Nabi menjelaskan kepada para sahabat siapakah golongan muflis yang sebenar-benarnya. Baca 2412, baca sanad dia. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna mal muflis?" Adakah kamu tahu siapakah itu orang-orang yang muflis? Maka lihat kepada Sahara pada baris yang kedua, kata para ulama, "Hadza soal irsyad la isti'lam." Ini adalah soalan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan nak memaklumkan, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam nak memberi panduan dan juga bimbingan. Terus qalu, maka para sahabat pun menjawab. Bila Nabi tanya siapa muflis, maka seperti kita yang kita faham adalah orang yang di dunia pada waktu itu dia tidak ada apa-apa. Maka para sahabat menjawab, orang-orang muflis pada kalangan kami wahai Rasulullah, man la dirham, orang yang tidak ada dirham, wala mata', dan dia tidak ada sebarang harta benda, tak ada apa-apa. Maka itulah orang yang muflis yang kami faham wahai Rasulullah. Maka sabda Nabi SAW, oh itu bukan muflis sebenarnya, sebab itu adalah kesusahan dunia. Tapi muflis yang sebenarnya, sabda Nabi, al-muflisu min ummati, orang yang muflis daripada kalangan umatku pada hari kiamat adalah man ya'ti yaumal qiyamah, orang yang akan datang pada hari kiamat bi salatin, tanwin itu menggambarkan banyak amalan dia. Tanwin itu adalah menggambarkan taksir, dahsyat, banyaknya amalan dia. Maka dia, sabda Nabi, dia datang pada hari kiamat bisolatin, dengan solat yang banyak, wasiyamin, puasa yang banyak, wazakatin, dan zakat yang pada waktu itu banyak, sedekah yang banyak. Namun dalam masa yang sama, sabda Nabi, wayati, dan dia juga datang membawa qad syatama hadza, dalam keadaan dia telah mencemooh ataupun dia telah menyakiti orang ini dengan cemuhan dan makian. Wa qadhafa hadza, dia ada menuduh seseorang ini dengan dosa perbuatannya tak buat di dunia. Wa akala mala hadza, dia pernah makan harta orang ini di dunia dengan jalan yang haram. Wa safaka dama hadza, dia ada menumpahkan darah ataupun menjatuhkan maruah seseorang ini. Wa daraba hadza, dia ada memukul, menyakiti orang di dunia. Fayaq'udu, maka dia duduk. Fayaqtassu hadza min hasanatih, maka akan mengambil orang yang dizalimi daripada pahala-pahalanya. Wa hadza min hasanatih, datang pula orang yang lain mengambil daripada pahalanya. Lalu dekat hari akhirat dia kena balas kejahatan yang dia buat dengan pahala yang dia telah lakukan. Maka asalnya banyak pahala, tapi kerana banyaknya orang yang dizalimi, maka diambil semua pahalanya. Sabda Nabi SAW, fa in faniyat hasanatuh, maka jika telah habis pahalanya, qabla an yuqtassa, dalam keadaan sebelum dibalas, ma alaihi minal khataya, daripada dosa-dosa yang ada padanya, ukhidha, maka sebagai membalas akan diambil daripada dosa-dosa orang yang dia zalimi, faturiha, maka diletakkan ke atasnya, thumma turiha finnar, akhir sekali bila dia tidak ada sebarang pahala, yang ada adalah dosa bertimbun, maka orang ini, sabda Nabi, dicampakkan ke dalam neraka. Hadis ini adalah hadis yang hasan sahih. Inilah orang-orang yang muflis, sabda Nabi SAW. Datang banyak amalan, tapi kerana terlalu banyak kezaliman di dunia dan urusan di dunia yang dia tidak selesaikan dengan makhluk, maka dia perlu tanggung setiap daripada mereka punya dosa dan diambil pahala. 2413, baca sanad dia.
Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, riwayat yang lebih kurang sama berkenaan tentang manusia itu dia perlu melunaskan setiap kezaliman yang dia tidak selesaikan di dunia. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu abdan, semoga Allah merahmati seorang hamba, kanat li akhihi indahu mazlimah, yang mana adalah dia mempunyai penganiayaan terhadap saudaranya di dunia, fi irdin, sama ada dia pernah menganiaya maruah mereka, au malin, ataupun harta mereka. Maka dekat dunia waktu dia mati, dia ada hak-hak saudara yang dia pernah zalimi, yang dia tak selesaikan. Fastahallah, maka bila pada tiba hari kiamat, dia pun datang untuk meminta halal. Fastahallahu, maka dia pun datang untuk meminta halal, qabla an yu'khadh, sebelum dia dijatuhkan hukuman. Pada waktu itu mereka tuntut, engkau pernah buat pada kami, engkau pernah menyakiti kami, engkau pernah buat macam ni kepada kami. Sebab itu pentingnya kita minta maaf, hilangkan ego, hilangkan kesombongan. Kita minta maaf dengan orang yang kita pernah zalimi. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaysa samma dinar wala dirham. Pada hari akhirat tak ada dinar, tak ada dirham yang dia boleh bayar. Yang ada hanya pahala. Fa in kanat lahu hasanat, maka jika dia mempunyai pahala, maka akan diambil daripada pahalanya. Wa illam takun lahu hasanat, dan kalaulah dia tidak ada pahala, maka sebagai balasan kerana dia ada menyakiti manusia di dunia, hamalu alaihi min sayyiatihim, mereka akan membebankan ke atasnya daripada dosa-dosa mereka. Dan dia perlu bayar atas kesilapan dia di dunia yang dia tak selesaikan di dunia, yang dia tak minta maaf, yang dia tak ganti, yang dia tak izinkan pada waktu itu mereka untuk mengambil tindak balas, maka dia kena selesaikan di hari akhirat. Terus maka sanad ini dibawakan menerangkan riwayat yang lebih kurang sama, 2414. Terus daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tu'addannal huquq. Dalam hadis ini diterangkan Allah akan selesaikan semua hak yang ada di antara manusia dengan orang lain yang dia tak selesaikan di dunia. Sehingga kan antara binatang pun Allah akan ciptakan mereka semula, jadi mereka pada waktu itu berbalasan apa yang sepatutnya, qisas, dan kemudian akan dimatikan semula. Maka sabda Nabi, la tu'addannal huquq, pasti dan pasti akan ditunaikan segala hak, ila ahliha, kepada orang yang selayaknya untuk menuntut hak, hatta sehingga tuqada, akan dikisas ataupun akan dibalas, asyatul jalha, kambing yang tidak bertanduk, yang dulu dekat dunia dia tak ada tanduk, maka kambing lain yang ada tanduk-tanduk dia, maka akan dibalas kambing yang tidak bertanduk, minasyatil qarna, daripada kambing yang bertanduk, itu pun akan dibalas. Nak menunjukkan Allah akan selesaikan setiap penganiayaan, kezaliman yang berlaku di dunia yang tidak diselesaikan di dunia. Maka kita kena selesaikan di dunia. Kalau kita ada menganiaya, menzalimi, kena pastikan orang tersebut pada waktu itu memaafkan kita. Kalaulah kita ada ambil hak dia, benda tu masih ada, kena pulangkan. Kalau tidak ada, maka kena bayar ganti rugi. Kalaulah tidak ada juga, maka pada waktu itu kena minta maaf dengan dia. Dan di dalam bab ini ada juga riwayat daripada Abu Dzar Abdullah bin Unais. Hadis Abu Hurairah adalah hadis yang hasan sahih. Bab yang ke-52, baca. Berkenaan tentang matahari dihampirkan dengan manusia. Terus daripada Miqdad radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza kana yaumul qiyamah, apabila berlakunya hari kiamat, udniyatis syamsu, maka akan didekatkan matahari, minal ibadi, daripada para hamba, sehingga menjadilah qidah, kadarnya, mila awisnatain, kadarnya adalah 1 mil
ataupun 2 mil. Di sini para ulama berbeza pendapat apakah yang Nabi maksudkan dengan perkataan mil. Apakah yang Nabi maksudkan? Maka berkata Sulaim bin Amir, la adri, aku tidak mengetahui adakah yang dimaksudkan dengan mil itu adalah apa ayal milaini aina ana bermaksud apa yang dimaksudkan. Amasafatal ardi, adakah 1 mil jarak di bumi, iaitu 1 batu. Adakah yang dimaksudkan jarak antara matahari dengan manusia, jaraknya adalah 1 batu. Amil mil alladhi yukhalu bihil ain, ataupun jaraknya adalah kadar 1 batang celak. Itu pun maksudnya mil. Maka adakah maksud mil adalah 1 batu, jarak matahari dengan manusia, yang itu pun masih panas, ataupun jaraknya adalah 1 batang celak, yang mana batang celak pun bahasa Arab disebut mil. Terus qala, baca, fatasharuhum, ada 2 makna. Fatasharuhum bermaksud al-izabah, maka matahari dengan kepanasannya yang begitu kuat mencairkan manusia, tapi tak ada mati, cair hidup balik. Maka fatasharu maksud yang pertama, maka matahari akan mencairkan manusia yang pada waktu itu berada di padang mahsyar. Makna yang kedua, matahari akan menghampiri mereka, maka menjadilah manusia di dalam peluh berdasarkan amalan mereka. Faminhum man ya'khudhu, maka ada di antara mereka yang peluh pada waktu itu hingga ke tumit akibai. Wa minhum man ya'khudhu ila rukbatai, ada yang peluh hingga ke lutut. Wa minhum man ya'khudhu ila haqwai, ada yang peluh hingga ke pinggang, dan ada yang pada waktu itu peluhnya hingga ke mulut. Yuljimuhu iljama, terjemah mudahnya adalah peluh dia sampai ke mulut, manusia tenggelam dalam peluh. Kemudian sabda Nabi SAW, kemudian kata perawi, faraitu Rasulullah, bila Nabi sebut wa minhum mayuljimu iljama, aku melihat Nabi SAW memberi isyarat dengan tangan baginda kepada mulut baginda, ayyuljimu iljama, ada orang peluh dia pada waktu itu akan sampai ke mulut. Kemudian kata Imam Tirmizi, dan di dalam bab ini ada juga riwayat daripada Abu Sa'id Abdullah bin Umar. Hadis ini adalah hadis yang hasan sahih. Riwayat 2416. Terus daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, masih lagi berkenaan tentang perhimpunan hari kebangkitan padang mahsyar, berkata Hammad wa huwa indana, dan riwayat ini di sisi kami adalah marfu'. Maka firman Allah, yauma yaqumun nasu lirabbil alamin, pada hari yang mana manusia akan berdiri di hadapan Tuhan semesta alam. Qal, maka beliau berkata, yaqumun, manusia akan berdiri fil rash'i, di dalam peluh, ila ansafi azanihim, ada yang peluhnya sampai ke separuh telinga dia. Riwayat tadi sampai ke mulut, ada riwayat menyebut peluhnya akan sampai ke separuh telinga. Terus baca di bab yang ke-53 berkenaan tentang al-hasyar, hari perhimpunan. Manusia dihimpunkan setelah dibangkitkan semula. Bagaimanakah keadaan manusia bila dihimpunkan? Riwayat 2417. Terus daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yuhsyarun nas, akan dihimpunkan manusia pada hari kiamat. Apakah keadaan manusia bila dibangkitkan semula? Hufatan, berkaki hufatan, berkaki ayam, tak ada selipar, tak ada kasut. Uratan, dalam keadaan bertelanjang, tidak ada pakaian. Ghurlan, dalam keadaan tidak berkhatan, dalam keadaan tidak berkhatan. Kama khuliqu, sama keadaan seperti manusia dilahirkan ketika mana di dunia. Maka itulah keadaan bila dibangkitkan semula. Maka kemudian Nabi SAW membaca ayat, kama bada'na, seperti mana kami telah memulakan, awal khalqin, pada ciptaan pertama, nu'iduhu, kami akan mengulanginya, wa'dan alaina, janji ke atas kami, inna kunna fa'ilin, sesungguhnya kami tetap akan melakukannya.
Maka siapakah manusia yang mula-mula diberikan pakaian bila dibangkitkan? Sabda Nabi, wa awwalu man yuksa, dan orang yang mula-mula yang akan diberikan pakaian daripada kalangan seluruh makhluk adalah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa yu'khadhu min ashabi, dan akan ditangkap daripada sebahagian teman-temanku, biar sahabat-sahabatku, berijalin, dengan beberapa orang, zatal yamin, pada sisi kanan dan sisi kiriku. Maka aku berkata, wahai Tuhanku, ashabi, mereka ini adalah sahabat-sahabatku. Maka dikatakan kepadaku, innaka la tadri, sesungguhnya kamu wahai Muhammad tidak mengetahui, ma ahdatsu ba'daka, apa yang mereka lakukan selepas kewafatanmu. Innahum lan yazalu, sesungguhnya mereka tidaklah berterusan, innahum lam yazalu murtadin, sesungguhnya mereka berterusan dalam keadaan murtad, ala aqabihim, di atas tumit-tumit mereka selepas kamu berpisah daripada mereka. Maka disebutkan inilah sebahagian daripada mereka yang beriman pada zaman Nabi, kemudian ketika mana selepas itu mereka murtad dengan Nabi palsu dan sebagainya. Walaupun jumlah mereka tak banyak, namun inilah golongan yang pada waktu itu dimaksudkan di sini. Fa'akul, maka Nabi akan berkata seperti mana berkatanya Nabi Allah yang baik, in tu'adzibuhum, jika engkau mengazab mereka ya Allah, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-Mu. Wa in taghfir lahum, dan jika dikau mengampunkan mereka, maka sesungguhnya dikau maha perkasa, maha bijaksana. Terus baca sanad yang berikutnya. Riwayat 2418, teruskan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Nabi SAW bersabda, innakum tusyarun, sesungguhnya kamu apabila dibangkitkan, setelah pada waktu itu datang dalam keadaan tidak berpakaian dan kemudian diberikan pakaian. Maka Nabi SAW ketika bersabda, ketika mana manusia menuju ke padang mahsyar, maka ada yang rijalan, berjalan kaki, warukbanan, ada yang menunggang kenderaan, selepas itu mereka diberikan tunggangan, dan watujarrun, ada yang dalam keadaan diseret pada wajahnya. Ada juga orang-orang yang pada waktu itu banyak dosa, banyak melakukan kemurkaan kepada Allah, mereka ini akan diseret di atas wajah-wajah mereka. Al-iyazubillah, moga Allah pelihara dan jauhkan. Bab yang ke-54 berkenaan tentang bagaimana kita akan berada di hadapan Allah. Ada beberapa kali yang kita perlu berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Riwayat 2419. Terus Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sabda Nabi SAW, hadis riwayat Abu Hurairah, yu'radun nas, akan dibawa manusia itu pada hari kiamat, thalatha aradat, mereka ada 3 kali setiap manusia untuk berada di hadapan Allah. 3 kali. Fa amma aradatan, 2 kali yang pertama pada waktu itu adalah fajidalun, penafian, wa ma'azir, alasan. Mula-mula kali pertama di hadapan Allah, dia menafikan, ya Allah, aku tak buat dosa ni, tak buat, yang ni pun aku tak buat. Macam mana? Tak, aku pun tak tahu tak buat. Ini sebelum anggota tubuh badan dia berkata-kata. Kemudian bila anggota tubuh badan dia dah menjadi saksi ke atas dosa dan maksiat dia, maka wa ma'azir, pada waktu tu dia mula beri alasan. Oh, ya Allah, aku lemah pada waktu itu, aku tak sempat nak bertaubat pada waktu itu. Mula-mula dia akan menafikan, dan kemudian yang kedua pada waktu itu, bila kali kedua berhadapan dengan Allah dengan saksi yang Allah telah tunjukkan daripada tangan dan juga kaki-kakinya, maka pada waktu itu dia memberi alasan. Adapun kali ketiga dia berada di hadapan Allah, fa inda zalika, maka ketika itulah tatirus suhuf, buku catatan amalan dia akan berterbangan, fil aidi, ke tangan-tangan
ke tangan manusia masing-masing. Fa'akhidhum biyaminih, ada yang akan mengambil dengan tangan kanannya buku catatan amalan, dan ada yang akan mengambil dengan tangan kirinya. Terus baca bab yang ke-55 2420. Maka kata Aisyah, aku telah mendengar Nabi SAW bersabda, man nukisha, barang siapa yang disusahkan, lihat kepada Sahara baris yang kedua, idza asarahu fihi, barang siapa yang disusahkan perhitungannya pada hari kiamat, halaka, dia pasti binasa. Kalaulah dia ditanya semua benda, dia pasti akan binasa. Maka berkata Aisyah, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah dah berfirman dalam Al-Quran, fa amma man utiya kitabahu, maka orang yang telah diberikan buku catatan amalan dengan tangan kanan, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, maka akan dimudahkan perhitungannya. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, zakal ardu, itu hanyalah salah satu daripada berdiri di hadapan Allah. Ada 3 kali yang manusia perlu berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terus bab yang ke-56 riwayat 2421, maka ini salah satu daripada 3 kali, 3 aradat, 3 kali yang manusia kena berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kali pertama dia akan menafikan, kali kedua dia akan bagi alasan bila dah ada saksi, dan kali ketiga keputusan, iaitu buku catatan amalan diberi pada tangan dia. Kalau tangan kanan, bahagia. Kalau tangan kiri, maka binasa. Terus bab ni kita sambung kemudian insya-Allah. Sebab masih lagi ada pelajar yang tak sihat, maka kita baca sedikit-sedikit insya-Allah. Mudah-mudahan Allah sembuhkan penyembuhan padanya. InsyaAllah kita jumpa nanti pada malam nanti jam 12.30 malam insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.